buat-buat dan isyarat pasangkan tali keledar baru sahaja dipadamkan. Bagi tujuan keselamatan selepas pasangkan tali keledar semasa budak tempat duduk, anda boleh menggunakan alat elektronik dan telefon bimbit yang telah diaktifkan ke dalam penerbangan. Minuman akan dihidangkan sebentar lagi. Terima kasih. Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign has been switched off. Terms of safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. You may now use your turning devices and weapon that has been switched to flight mode. Drink some sip shortly. Thank you.